Halo guys, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Okey. Hari ini disebabkan ramai yang komen macam mana nak rendam mihun tu. Rendam mihun macam mana cara dia supaya dia tak putus, elok cantik je kan. Okey. Sekarang saya nak bagi tips dia cara rendam mihun. Okey. Tengok pertama sekali mihun dia ni. Mihun ni. Mihun seramuk emas, emas. Halal ya. Ni ada halal, nanti korang tanya pula halal ke tak. Halal. Okey. Yang pertama sekali kita kena ada air. Air ni air biasa, air pipe, air sejuk. Kemudian air panas. Ni air panas ni. Tengok berasap. Tips dia, kita kena letak minyak sikit guys. Bukan semua tau, sikit je. Nanti korang ingat semua je. Okey. Kita letak dalam periuk. Kemudian pertama sekali kita kena apa? Ambil air panas dulu. Air panas agak-agak separuh lah. Kemudian kita ratakan. Tengok sini. Ini kita rendam air panas ni. Okey. Kemudian tengok sini. Ni air mas air pipe. Okay, bagi mihun tu tenggelam eh. Tengok macam ni kejadian dia. Kemudian yang paling penting sekali adalah minyak. Minyak ni tujuan dia bila kita goreng nanti mihun tu dia tak putus. Elok cantik je kan. Dia tak putus bila kita goreng. Lagi satu, mihun dulu dia punya tekstur dia cantik. Kita letak minyak sikit. Minyak ni tak perlu banyak, yang penting dia bagi sebati je. Ni mihun apa ni, kita dah letak minyak, campur semua. Kemudian kita diamkan dia lebih kurang dalam 15 minit ataupun 20 minit. Tunggu mihun tu macam separuh lembut, separuh mentah macam tu. Nanti kita tapis, kita tengok kejadian dia. Okey. Tengok ni. Kita diamkan dulu ya. Kita bagi dia separuh masak. Okey. Okey guys, ni tengok. Lebih kurang dalam 20 minit, 50 minit kita rendam. Ni kejadian dia, tengok. Tengok. Okey, sekarang kita nak tapis dia. Setelah kita tapis, inilah kejadian dia. Tengok baik sini. Tengok guys. Inilah mihun yang kita rendam tadi tu. Tengok dia cantik kan? Tengok ya. Ni bila kita goreng ke apa ke, dia tak putus. Dia cantik-cantik je. Lagipun goreng kita tak perlu lama-lama. Korang jangan rendam dengan air sejuk tau. Kalau air sejuk dia keras, susah nak goreng. Lama kita nak goreng. Kalau macam ni kita, dia dah macam kira separuh masak, tengok. Permasak sekejap lagi kita goreng dah masak. Tengok. Okey guys, inilah dia cara rendam mihun, tips dia sekali. Semoga membantu dan bermanfaat. Jangan lupa follow, like, komen, subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.